Hari ini Fatin nak perkenalkan dua produk daripada Hush FK, iaitu Finger Free. Okey, satu 8003 dan satu lagi 804. Dua-dua produk ni sesuai digunakan untuk office dan kilang sebagai attendance report. Dua-dua produk ni, contohlah satu tempat tu memang tak ada network kan. Okey, dia boleh dipasang secara stand alone. Maksudnya stand alone tu korang pasang dan korang boleh export attendance report tu kepada USB. Yang ada network pula boleh terus link dekat PC dan kena download apps IBMS 4200 boleh manage attendance tu daripada PC sahaja. So, kalau terlupa nak key in report yang semalam, attendance yang semalam punya, jangan risau sebab dia boleh simpan sampai 100,000 event. Untuk model 8003 ni, dia boleh add user maksimum sampai 1000. Dan 8004 pula boleh add user sampai 3000 sahaja. Dua-dua produk ni, dia punya size yang sama, iaitu 2.4 inch. Ni Fatin guna 8003, Fatin guna buat demo sikit lah. Contoh ni untuk fingerprint. Okay, boleh guna fingerprint juga dan boleh guna cap juga. Okay. Untuk 804 pun sama, dia boleh guna fingerprint. Thank you. Then dia boleh guna card. Thank you. Untuk dua-dua produk ni boleh guna, korang boleh pilih lah yang mana sesuai untuk korang punya tempat. Contoh kalau untuk office, Fatin memang suggest korang guna ni lah, 8003. So untuk kilang pula yang memang ramai user, korang boleh guna model ni 804. Okay, untuk segala pertanyaan, korang nak lebih detail, boleh PM kita.